Tiada siapa yang menyangka rezeki Fatah Amin selepas bercerai semakin mencurah-curah. Terbaru Fatah Amin live bersama dengan Pak Mak Western. Live tersebut telah mendapat perhatian ramai sehingga lebih 100,000 jumlah penonton pada ketika itu. Tu yang bernama sini ni. Ah, itulah. Tapi ni awak tapi, ikut. Tapi teki-teki. Teki-teki koi-koi-koi. Member sekarang tolonglah, please lah, sikit lagi. Habisnya, saya tak tahu nak cakap betul-betul rasa kau macam. Habisnya, tolonglah. Lea, Lea. Teki-teki. Teki-teki koi-koi-koi. Sebab malam ni, terima kasih. Yang beli malam ni saya nak ucap terima kasih buat banyak kurang memang sempoi. Sempoi buat hang. Kena ada gaya-gaya dia. Oi. Wah, 36,000 mata memandang. Thank you guys. Terima kasih. Boleh panggil abang boleh ke? Boleh. Okey abang. Malam ni dengar cerita abang Fatah buat live ni nak bagi harga special dekat depa. Betul. Hari ni special price kita nak bagi tu kambing. Apa tu? Itu Elvis Presley. Kenapa tak dapat kau nak tu? Cepat. Itu cara ni merosakkan kalau saya. Pagi, kita macam nak menghargai orang yang bagi gift tu. So, kita kena menari macam tu? Ya, kita kena macam tu. Oh, dia ada contoh-contoh gift lah. Begitu. So, cuba bagi. Bagi hat lain pula. Bagi train. Ah, tu. Macam tu apa? Mulut semua api. Mana? Ini mesti betul. Mesti betul. Okey.